Datin Sri berusia 41 tahun mengaku tidak bersalah atas pertuduhan mengikut Seksyen 49-1 Akta Pengubahan Wang Haram Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil Daripada Aktiviti Haram 2001 di Mahkamah Seksyen Butterworth. Tertuduh Datin Sri Sualai Kim, 41 tahun, minta dibicarakan selepas mendengar pertuduhan dibacakan jurubahasa di hadapan Hakim Nurhayati Muhammad Yunus. Tertuduh didakwa gagal memberikan pernyataan bertulis dengan bersumpah atau berikrar berkenaan harta-harta yang diperolehi antara 1 Januari 2010 hingga 30 April 2015.